Assalamualaikum, saya Farida dari Stars Excellent. Ringkasan aliran tunai ini akan membantu usahawan untuk mengetahui kedudukan tunai dalam perniagaan mereka. Seterusnya, saya akan tunjukkan cara untuk merekod duit masuk dalam perniagaan. Ini adalah template untuk merekod duit masuk. Ada ruangan tarikh, butir, cara pembayaran, jenis transaksi dan jumlah duit masuk. Jom kita mula merekod. Anda boleh pilih di sini cara pembayaran untuk jualan pada hari tersebut. Dan pilih di sini jenis transaksinya. Dan terus merekod. Sekiranya anda ingin tahu berapa banyak duit yang telah masuk setakat bulan 1, anda boleh pergi kepada Cashflow. Nampak di sini duit masuk sudah bertambah.